Okey, siap juga Virago saya.
hasil 3 lapisan ni, 3 lapisan. 3 lapisan. Sudah letak. Kita tambah 1 lapisan lagi untuk kasih kilat ni. Fender depan, fender belakang. Fender depan, fender belakang. Okey, lampu malam hidup. Cuba signal. Signal. Okey, lampu signal hidup. Sebelah sini kak. Okey, hidup. Okey, brake. Okey, brake pun hidup. Okey. Okey, pasang ni. Testing. Testing dulu. Okey, siap ni. Siap. Okey, pasang. Apa, pasang dulu. Ini lampu brake. Brake malam. Okey. Okey, lampu putih. LED di depan. Ingat. Okey, ini signal kanan. Signal kiri. Oh, siapa ni? Bobber style. Okey. Tangki Harley Davidson. Carburetor Harley Davidson. Fairing spotter Harley Davidson. Okay. Air filter custom. Okay. Nombor side tepi punya. Okey, try untuk start. Lampu depan ni pakai LED. Kalau kita lepas dia nyala terang. Okey, ni ada putih lampu. Belakang ni pun sebenarnya LED. Dah on Ni LED. LED. Bawah ni pun LED ya. Putih. Kita berpan. Ini kita ganti rem.